操我的妈！Sebelum ini, tular di media sosial, video memaparkan seorang lelaki mengacukan pistol ke arah seorang lagi lelaki dalam sebuah kereta di kawasan parking di Metro City, Kuching, Sarawak. Tindakan tersebut nyata membawa padah apabila tiga lelaki dipercayai terlibat dalam video terbabit akhirnya ditahan polis. Memetik laporan Borneo Network, Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Azman Bajah berkata, tiga suspek berusia 23 hingga 26 tahun itu ditangkap sekitar jam 2.30 petang oleh sepasukan polis dari cawangan D9 IPD Kuching dan IPK Sarawak. Satu video yang tular berdurasi 13 saat daripada akaun Telegram berhubung kejadian seorang lelaki mengacukan pistol kepada seorang lagi lelaki yang berada di dalam sebuah kereta di kawasan parkir kenderaan Metro City, Matang. Turut dirampas adalah sepucuk pistol tiruan dan sebuah kereta jenis Perodua Asia, katanya dalam satu kenyataan. Hasil soal siasat awal, ketiga-tiga suspek mengaku terlibat dalam video tular tersebut dan tujuan video dirakam hanya untuk gurauan sahaja. Hasil pemeriksaan lanjut mendapati salah seorang daripada suspek mempunyai satu rekod lampau melibatkan jenayah kekerasan, ujarnya. Difahamkan, kesemua suspek direman bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 361 Akta Senjata 1960 yang memperuntukkan hukuman penjara tidak kurang satu tahun atau dikenakan denda tidak melebihi RM5,000 atau kedua-duanya sekali serta Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia 1998. Ya, mana? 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 Mana?